Okey, selamat datang ke Jomain. Hari ni Jomain ada. Okey, minta maaf kalau bising sebab sekarang Jomain dekat kampung. So okey, Jomain kat kampung. So bising sikit. Orang ada orang tengah buat baik pulih rumah. So yang ni Jomain buat peta baru dan Jomain tekan seat. Tahu tak seat tu apa? Sekejap eh. Jomain tunjuk seat. Seat ni yang ni. Yang ni ditulis seat. Lepas tu negatif 88 kan. So Jomain main tekan je. Jomain tekan je nombor. Tiba-tiba keluar satu bandar. Nice. Yang ni bandar yang dibuat daripada pasir kan. So style ke lah kan, senang kalau kita nak try main survivor kan. So senang. Nampak tak dalam ni kosong, kita boleh. Dia macam apa, bandar yang ditinggalkan. Nice style. So Jomain dah download Blockman. Okay, ada telaga. Nice. Amat berguna kan. Wow, dalam. Nice, tak nak pergi. So kita boleh ambil air kat situ. Nanti Jomain akan buka peta ni untuk korang main dengan Jomain. Okay, faham tak? Korang boleh main dengan Jomain. Nanti korang kena download app to IDE, app to entah apa benda tah kan. Nanti korang boleh main dengan Jomain. Nampak tak? Wow, nice. Kat sini kita ada watch tower. Nice. Nak naik ni agak kan, kalau kita main survivor memang tak boleh naik. Boleh kat sini. Boleh. Okay. So nanti Jomain akan buka peta ni untuk korang main malam ni. Okay. So Jomain akan buka peta ni malam ni pada pukul 8. Ingat tau. Okay. Yang Jomain tulis. Pukul 8. Korang kena cari dekat Blockman. Korang kena cari Jomain. Silap. Dunia Jomain. Okey. Korang kena cari Dunia Jomain pukul 8. Korang kena cari Dunia Jomain di jap Jomain tunjuk di Blockman. Okey. Dekat Blockman. Okey, yang ni. Blockman. Yang ni untuk multiplayer, kita boleh main ramai-ramai. Korang kena ada internet. Okey. So, bila korang sekarang ni ada internet ke tak? Okey, kalau boleh korang kena ada Minecraft versi 0.14.0. Okey. So korang kena ada versi yang sama macam Jomain. Okey, kalau ada versi yang baru 15.0.15.0, tak apa juga kot kan, mungkin boleh juga kot. So korang kena join. Macam mana nak join? Korang kena cari tekan yang atas sekali. Korang kena cari Jomain. Okay. Jom_main. Nice. Okay. Korang kena join macam tu. Jomain tak ada phone satu lagi untuk tunjuk contoh. Sebab kalau dekat iPhone, game ni tak boleh main. Okay. Kan? Sebab dia tak buka lagi untuk iPhone. Jom main cari
di Google Play Store. Blockman. Okey. Korang cari Blockman, korang install. Okey, yang ni jomain dah install. Nanti korang kena register, tapi kalau siapa dah ada Facebook atau Google Play Store, korang tekan je mana-mana, nanti dia register sendiri. Lepas tu terus boleh cari server. Nanti pukul 8 nanti korang cari server jomain. So bila nak join, korang contoh kan kat depan ni dah ada. So kita tekan je, contoh macam My World. Tekan My World, kita try join. Oh, start. Yeah. Your version do not match this server. Do you want to update via Google Play? Okay, nampak tak? Versi Minecraft kita lain. So kita cuba yang lain. Okey, cuba. Okey, tak boleh. Kita kena cari ini versi. Dia tulis ni, nampak tak? Version 17. So kita kena cari version 14. Okey, faham tak? So nanti pukul 8 Jomain akan buka server ni. Okey, jangan lupa. Tak pun korang boleh add sebagai kawan. Okey, add sebagai kawan. Korang cari Jomain. Korang cari Jomain, nanti tekan boleh add sebagai kawan. Okey. Tekan. Kita try tekan. Di gambar Jomain. Okey, nanti akan keluarlah dekat sini kan. Sebagai friend. So bila dah jadi friend, kalau Jomain online, korang boleh nampak. Okey. Nice. Okey. So itu saja untuk hari ini. Jangan lupa like dan subscribe. Okey, pukul 8 Jomain akan main. Okey, kalau Jomain ada masa, korang akan tengok setiap hari Jomain akan buka lah pukul 8 server Jomain. Okey, kalau Jomain ada lagi banyak masa, Jomain akan buka 24 jam. Okey, nice. Kalau Jomain pakai laptop, wow, ada orang kampung, nice. Kalau Jomain buka laptop dan download Minecraft dengan Blockman dekat laptop, Jomain boleh buka server ni 24 jam. Okey, faham tak? So korang boleh, yang ni Jomain akan buat server kreatif. Okey, server kreatif ni korang boleh bina apa sahaja, faham? Okey, dan jangan hancurkan tempat ni. Bina boleh, okey. Kalau tak cantik, jangan bina. Kalau tak cantik, buat bagi cantik. Nice, buat bangunan dan sebagainya. Kita akan hidup di dunia Jomain. Kalau Jomain rasa kalau Jomain rasa macam nak tukar peta, nanti Jomain akan buat peta baru. Nice. So rasanya itu saja untuk hari ni. Wow. Apa ni? Itu saja untuk hari ni. Jangan lupa like dan subscribe, okey. Itu saja kot. Pukul 8 nanti kita jumpa. Peace.